keluar tu lah. Bapuk pun keluar daripada tadi lah. Bayu pun. Oh, ramah. Totong. Weh, totong. Totong ke tutun? Kau bila nak kebal ni, Bapuk? Ha? Tadi ayah pergi sembahyang Jumaat dekat masjid. Semua orang kutuk kau tau. Siapa yang malu? Ayah juga tau. Bila kau nak kebal? Kau kena baru. Dak mana kau bawa nak masuk line ni? Kau bawa masuk sekarang. Hi Oz, I'm back.